UMNO takkan berhenti dapatkan keadilan untuk Najib, kata Zahid. UMNO tidak akan berhenti daripada mendapatkan keadilan yang sewajarnya terhadap bekas presiden parti itu yang juga bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, pendirian dan komitmen parti itu berhubung pembelaan terhadap Najib sentiasa teguh. Jelas beliau, UMNO akan menjunjung harapan ahli-ahli dan perwakilan parti itu berhubung pembelaan terhadap Najib, meskipun ada pihak yang mempertikaikan ikrar afidavit berhubung tita adendum yang dibuat beliau dan Naib Presiden Datuk Seri Wan Rosli Wan Ismail. Kita tidak pernah lupa untuk perjuangan untuk membela sahabat yang juga pemimpin kita yang masih berada di belakang tirai besi. Insya Allah kita tidak akan berhenti selagi nasib bosku tidak mendapat pembelaan, katanya.